Wow, hangsw. Are you tipo aku ini an? Saya nak saya neng. Ha? Saya. Ayo jika ayo nai lift nungbai. Orang yang pernah main sepeda dah suka lebih macam saya. Uff, minggu esok. Orang. Orang. Suka lebih macam saya next minggu nai. Ada lagi main selang. Ayo. Ayo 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 hangsw. Tad bislohan. Ah, frog. Uma benda uma. Ayo. Nai Rian, museum kerja. Hai, mereka nai sini ya, isya. Kayo, nak saya? Eh, ini nama gunung mana ni? Eh, kedua ni. Eh, lekap first ni ya, hangsw. Kita jadi nai sini. Alas strong, bijaojali ni nuah. Hahaha. Apa lagi belum pernah ini minister, salva. Đây, đây, em thấy sạch xe vừa cũng xe kìa đây. Ghiết chứ chưa? Hay nọt đây đây à? Hay. Ờ, à khách chưa? Ờ, hay. Hay. Subscribe khá lắm. Hay nọt, mà mini channel khô. Mà mini channel khô. Subscribe. Subscribe. Khá lắm. Khá lắm. Khờ, đừng có bảo là gọi đất. Subscribe. Dạ. Ah, sungguh bang. Aduh, siapa ni? Tak, bang tu tak kau. Eh, dah lese. Umar itu yang siapa? Tunjian ni. Hati ni muda mana muda mati? Lokil kau bayar. Eh, lokil sini ya. Ayo, lagi macam mana? Tiang ke? Ayo, macam ni. Hai, macam ni. Jabai ni nak. Oh, macam ni. Ma, erat ni, tujuh. Kasih beri di sana, baik dah sahannya silo lagi pun.